pembentangan daripada KKM mengenai situasi kes COVID positif di daerah Seremban. Selepas baru-baru ini kita pun buat PKPB di zon nilai. Kita juga membuat PKPD di lokaliti tertentu yang saya umumkan di dalam Seremban juga. Hari ini kita mendengar secara keseluruhan untuk Seremban, untuk daerah Seremban. Ya, status terkini daerah Seremban. Selepas mendapat nasihat daripada KKM dan mengambil kira peningkatan kes COVID-19 di daerah ini, maka sidang khas MKN hari ini bersetuju untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di daerah Seremban berkuat kuasa pada 5 November 2020 sehingga 18 November 2020. Pelaksanaan PKPB ini akan meliputi 9 mukim seperti berikut: Ampangan, Seremban, Bandar Seremban, Labu, Rantau, Rasah, Setul, Pantai dan Lenggeng. Saya tunjukkan ya lokasinya. Sorry. Ya. Ini kawasan-kawasan yang akan dikenakan PKPB. Okey? Alright. SOP PKPB adalah sama seperti yang saya umumkan di Selangor, wilayah persekutuan, Sabah, sama saja. Antaranya pergerakan keluar masuk merentasi negeri dan daerah adalah tidak dibenarkan kecuali bagi kes-kes kecemasan dan perlu mendapat kebenaran polis. Walaubagaimanapun, bagi pekerja yang perlu merentas daerah ataupun negeri, mereka perlu menunjukkan pas kerja dan surat kebenaran daripada majikan. Saya tahu ramai di kalangan pekerja-pekerja di Putrajaya misalnya ataupun mungkin di Kuala Lumpur yang tinggal di Seremban yang memerlukan bekerja harian mereka. Jadi mereka perlu mendapatkan surat kebenaran daripada polis untuk rentas negeri ini ataupun menunjukkan pas kerja kepada pihak polis di sekatan-sekatan jalan raya. Hanya 2 orang saja yang dibenarkan keluar daripada rumah untuk membeli barang keperluan. Memberi barang keperluan. Ya. Walaubagaimanapun, individu berisiko tinggi seperti warga emas dan juga kanak-kanak tidak digalakkan untuk dibawa keluar bersama ke kawasan awam yang terbuka dan sesak. Semua sekolah, institusi pengajian tinggi, institusi institut latihan kemahiran, tadika, taska, pusat tahfiz adalah ditutup. Manakala mengenai aktiviti keagamaan di masjid dan surau seperti mengumandangkan laungan azan, solat berjamaah 5 waktu dan solat jemaat, ianya akan diputuskan oleh pihak berkuasa agama negeri. Seperti kita tahu bahawa kuasa mengenai hal ehwal Islam di setiap negeri adalah terletak di bawah negeri. Di kalau di negeri-negeri yang beraja, sultan merupakan ketua agama perlu mendapatkan kebenaran daripada kebahaduli yang maha mulia sultan. Manakala di Negeri Sembilan, saya percaya di bawah kuasa yang dipertua negeri, yang dipertuan negeri. Ya, jadi ini yang tentu saja akan diumumkan oleh pihak berkuasa agama Negeri Sembilan. Aktiviti sosial dan budaya tidak dibenarkan, bermakna majlis-majlis perkahwinan dan sebagainya tidak dibenarkan. Pusat hiburan tentu saja seperti kelab malam tidak dibenarkan. Walau bagaimanapun, kegiatan ekonomi dibenarkan beroperasi seperti biasa, cuma mungkin waktu yang kita pendekkan. Seperti pasar harian dibuka daripada 6 pagi hingga 2 petang.
Pasar Borong 4 pagi hingga 2 petang, Pasar Tani 6 pagi hingga 12 tengah hari, operasi Pasar Malam 4 petang hingga 10 malam. Oleh mana pun, pematuhan SOP yang ketat dengan diawasi oleh anggota rela. Stesen minyak dibuka 6 pagi hingga 10 malam kecuali di lebuh raya. Selama sebanyak lebuh raya 24 jam, pengangkutan awam seperti bas henti-henti, bas ekspres, LRT, teksi, e-hailing dibenarkan beroperasi dari 6 pagi hingga 12 malam. Kerana pejabat ataupun industri masih lagi dibuka, jadi mungkin shift malam masih ada. Jadi untuk pulang, sebab itu kita benarkan kenderaan awam beroperasi. Kenderaan membawa pekerja kita benarkan. Sektor perikanan, peladangan, pertanian, penternakan dan semua yang berkaitan dengan rantaian makanan dibenarkan beroperasi. Waktu operasi klinik, hospital kerajaan dan swasta kita benarkan 24 jam, manakala farmasi mulai 8 pagi hingga 11 malam. Sebenarnya banyak lagi SOP-SOP lain yang tidak saya sebutkan, dan untuk mendapatkan maklumat yang lebih detail boleh rujuk kepada laman Sesawang MKN. Walaupun kita perkenalkan PKPB di Seremban ini, daerah Seremban, bagaimanapun PKPD yang saya umumkan dulu di lot 1 palang 7A, lot 1 palang 7B dan 7F Putra Point nilai kekal seperti mana yang diumumkan sebelum ini. Jadi mereka masih lagi di dalam perintah PKPD.